Alright, terima kasih kepada semua yang tengah mendengar, yang stay tune, yang tengah menunggu apakah bajet kita pada hari Selasa. Alright, macam biasa hari Selasa kita menceritakan pasal bajet. So hari ni Iwan nak ceritakan korang tentang top 5 ubat yang korang boleh dapat murah, tapi penyakit yang sama tapi korang boleh dapatkan ubat tu secara yang murah. Alright, ubat yang murah tu nama dia ubat generik lah. Alright, yang tadi first Iwan nak ceritakan dengan korang tentang ubat sakit kepala, demam kan. Korang boleh cari paracetamol. So yang kedua, selain daripada ubat ubat cat kaki tiga lah, ubat Woods kan untuk sakit tekak, untuk batuk, untuk batuk, selalunya korang mesti cari Woods ataupun korang cari Hurix kan. Tapi harga dia kalau korang buka dekat website Guardian, agak mahal juga. Harga sampai mencecah RM20 korang akan dapat. Tapi hari ni Iwan nak share dengan korang boleh dapatkan satu botol dengan harga RM1.86 sahaja. Kau nampak tak berapa beza dia kan? Alright. Korang pergi farmasi, korang cakap anda korang nak brand, bukan korang nak brand, maksudnya korang nak ubat, nama ubat batuk ni Expectorant. Dia ada macam-macam jenis brand, iaitu korang boleh dapat macam contoh yang murah, Alpha-Dil Forte Expectorant dengan Alavin Expectorant dengan harga RM1.86. Harga RM1.86. Selain daripada itu, Alavin Expectorant juga ada yang harga dalam RM2.53. Sebenarnya kalau korang buka website pharmacy.gov.my ni, jika korang search dia Expectorant, dia akan keluarkan macam-macam, ada pelbagai jenis brand dengan brand dan ubat apa yang korang boleh ambil. Korang boleh dapatkan range harga bawah RM5. Seperti kat sini, kalau harga yang dalam RM5, nama dia Unizet Expectorant dengan Winadryl Expectorant Syrup. Ni harga dia dalam RM5 je satu botol. So korang jangan risau. So korang daripada korang beli ubat harga RM20, so hari ni Iwan dah share yang korang boleh dapatkan ubat batuk serendah harga RM1.86 je. Ataupun kalau korang ragu-ragu, ada lagi harga RM5. So dah jimat RM15, betul tak? So apa guna beli mahal, tapi sebenarnya function dia sama je, untuk relief, untuk release batuk je kan. So di sini kalau korang buka website dekat pharmacy.gov ni, semua harga diorang ada tunjuk berlainan brand lah. Selain daripada tu, korang juga, contohnya kalau korang macam tak tahu nak search apa nama brand, macam tadi Iwan dah bagi clue dekat korang. Korang boleh search Expectorant untuk batuk. Tak apa kalau korang tak tahu, korang mungkin boleh cough, COUGH, batuk. So ada juga ubat-ubat yang direkomendkan harga bawah RM5 pun ada. Contohnya korang boleh dapatkan Dina Cough Syrup, RM4.15 je. Boleh dapat dalam harga bawah RM5 juga. So benda ni sebenarnya senang je. Sebenarnya berguna benda-benda macam ni untuk pelajar-pelajar kampus dan masyarakat kat luar sana untuk tahu sebenarnya selain daripada korang dapatkan brand-brand yang famous harga yang RM20, RM30 yang tak masuk akal tu, sebenarnya korang boleh jimat duit korang separuh daripada harga ubat. Tapi tadi yang Iwan share dengan korang RM5, korang dah jimat RM15. So maknanya macam lebih kurang suku dah duit korang kan, korang selamat, betul tak? So sebab tu hari ni daripada sudut pandang prosedur, kita orang nak selamatkan korang daripada yang waktu-waktu kecemasan ni, dah tak tahu dah duit dalam poket tinggal RM5. Korang nak beli ubat batuk dekat 7E semua harga dalam RM20. So hari ni Iwan dah share dengan korang sebenarnya boleh dapat ubat batuk dalam harga RM5 saja. Range RM5 ke bawah pun korang dah boleh dapat. Jimat kan, bisa korang teruja lah. So stay ni Iwan. So Iwan akan share dengan korang lebih kurang 3 brand lagi untuk korang check maksudnya apa function dia untuk mengubati penyakit apa contoh sebelah. So far hari ni Iwan nak share dengan korang sakit-sakit yang selalu pelajar kampus sakit lah, contohnya macam sesama ke, batuk ke, sakit kepala, sakit mata kan. So penyakit yang common macam ni yang Iwan nak share dengan korang supaya korang dapatkan harga ubat-ubatan yang murah di pasaran. Alright.